Okey, kita pergi ke muka surat 353. As-Sirat. Sirat. Sirat ni orang Melayu suka cerita. Sebab dia very kita kata grafik cerita dia. Saya rasa semua dekat sini besar pernah dengar titian sirat itu lebih sehelai rambut di belah 7 lebih tajam daripada pedang. Kan? Ada yang lalu ke atas sirat ini secara cepat macam kilat. Ada yang akan lalu macam naik kuda. Ada yang lalu cepat dia macam cepat angin dan sebagainya. Baik. Dia Syekh Said dalam muka surat 353 mengatakan bahawa sirat ini merujuk kepada dua maksud, dua makna. Macam tuan pak. Ahaduhuma fid dunya, sirat merujuk pada makna yang pertama, sirat yang berada di atas muka bumi ini, iaitu apa? Jalan. Siratal mustaqim itu. Okey. Itu adalah jalan yang Allah Subhanahu Wa Taala syariatkan untuk hamba-hambanya dan memerintahkan mereka untuk mengikut jalan itu. Dan itulah wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'u ihdinas siratal mustaqim. Tapi ini kita bukan nak berbahas tentang sirat itu. Sirat yang kedua adalah yang di akhirat, yang dipanggil sebagai jembatan yang akan diletakkan di atas api neraka di hari kiamat, yang mana manusia semuanya akan pass through it, melaluinya. Faminhum man yudaqqu tahta qadamaihi hatta yabdu lahu annahu adaq min as-sayf. Ada di kalangan manusia yang mana jalan dia itu akan dihaluskan, akan ditipiskan sehinggalah dia menjadi lebih tajam ataupun lebih halus daripada mata pedang. Maka dia akan jatuh ke dalam api neraka. Dan ada di kalangan mereka yang sirat itu akan dilebarkan, maka dia berjalan di atasnya. Dan dia akan lepas dan dia akan mendapat syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaihi yushiru qawluhu ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Maryam ayat 71 ke 72. Wa im minkum illa wariduha kana 'ala rabbika hatman maqdiyya. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiyya. Tidak ada seorang pun di kalangan kamu kecuali akan melaluinya. Dan ini adalah satu perkara yang telah ditakdirkan, ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kami selamatkan mereka-mereka yang bertakwa. Walau nasya'u la tamasna 'ala a'yunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun. Dan kalau kami mahukan, kami akan pandam penglihatan mereka dan mereka akan berjalan di atas sirat itu secara tidak boleh melihat. Dan diriwayatkan dalam Bukhari dan Muslim muttafaqun alaih, dan juga diriwayatkan oleh orang-orang lain daripada Abu Hurairah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membentangkan atau meletakkan jembatan di atas Jahannam. Aku akan menjadi manusia pertama dan umatku akan jadi umat pertama yang akan melaluinya. Dan doa Rasul-Rasul pada hari itu adalah Allahumma sallim, sallim, ya Allah selamatkan, ya Allah selamatkan, ya Allah. That means hari itu adalah satu hari yang penuh dengan terror. You can see hari yang penuh dengan ketakutan yang amat dahsyat, intensity yang paling intens sekali. So Nabi akan lalu dulu. Nabi adalah manusia pertama yang akan lalu, dan umat Rasulullah SAW adalah umat pertama yang akan lalu. Wabihi kalalib mithlu syauqis sa'dah. Dan pada titian sirat itu ada cangkuk yang akan menyangkuk. Maksud dia, jangan ingat berjalan saja, dia ada cangkuk yang akan tarik. Maksud dia, orang yang memang layak ke neraka akan dicangkuk. Tidak ada yang tahu betapa besar cangkuk itu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bagi perincian. Ada di kalangan manusia yang akan berjalan secepat cahaya ataupun secepat barq. Barq ni petir.
Wa minhum man yamurru karrih. Ada di kalangan manusia yang akan jalan di atas sirat itu secepat angin. Ada di kalangan mereka yang berjalan secepat kuda yang berlari. Ada yang berlari. Tadi kuda berlari, ini dia berlari. Ada yang berjalan, ada yang merangkak, ada yang mengengsut. Tahu mengengsut sini panggil mengengsut kan? Mengengsut. Maksud dia macam ular lah. Perut dia di lantai tu dia akan tarik gigi dia. Ada yang akan merangkak. Ya. Kemudian Nabi kata ahli neraka itu fala yamutuna wala yahyaun. Ahli neraka ni mereka tidak mati dan tidak hidup. Tidak mati dan tidak hidup. Sorry lah saya masuk isu lain sikit. Tidak mati dan tidak hidup ni, kalau ambil literal, takut tak? Kan? Boleh tak satu perkara tu tidak hidup dan tidak mati dalam masa yang sama? Kalau ambil literal lah. Kan? Kalau ambil literal. Sebab tu ta'ala la yamutuna fiha wa la yamutu fiha wa la yahya. Sorry, dalam Quran. La yamutu fiha wa la yahya. Orang ahli neraka ni dia orang tidak mati dan tidak hidup. Apa yang awak faham? Ha? Tak dengar? Oh, bukan tu. Schrödinger cat tu bukan. Dia, can you imagine this description? You're not alive, no you're dead. Maksudnya you bernyawa, tapi bukan hidup. Sebab hidup tu apa? Hidup tu merasa kenikmatan, merasa seronok, merasa ketenangan, merasa kebebasan. But all of that doesn't exist bagi ahli neraka. So ni pasal kiasan lah. Orang boleh faham benda ni. Saya tak tahulah Muhib Khawli faham macam mana kan. Bukan mati bukan hidup ni takut ni. Kan? Tapi kita faham. Ada saja orang dalam dunia ni yang kita kata mayat hidup. Kan? Maksud dia apa? Mayat hidup, yakni dia hidup tetapi tidak hidup. Macam apa dia? Semata bernyawa saja tapi dia tidak hidup sebenarnya. So kita tidak boleh membayangkan keadaan dalam neraka itu. Sampai Allah kata, kamu kalau sabar pun tak ada faedah. Kalau kat dunia ni, kita kesabaran tu menjadi consolation kepada kesakitan kita. Dekat neraka tu, sabar tu pun tidak mengurangkan sakit. So there's no point being patient. And there's no point being depressed also. An-naru haqqun. Neraka itu benar, sahabat-sahabat. Dan perkara ini akan berlaku kepada sebahagian orang. Semoga Allah selamatkan kita semua daripada api neraka Allah. Allah selamatkan kita semua. Semua nama-nama yang saya sebut dalam ayat ni, Allah selamatkan semua sekali insya-Allah. Sebut nama Saf. Amin ya rabbal alamin. Kalau kita tahu kedahsyatan neraka ni, kita tak mau walau musuh kita yang paling dahsyat pun masuk. Betul tak? Kita tak mau mereka masuk walaupun sesaat. Kita bukan nak kata kita tak pasti tak akan masuk, kita pun tak tahu. Tapi kalau kita diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nak tak engkau biarkan musuh-musuh engkau ke dalam api neraka? Tak kira lah musuh kita yang pernah buat apa pun. Kita akan rasa belas ihsan. Kita pasti akan rasa belas ihsan.